Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu harap murid-murid sekalian dalam keadaan sihat sejahtera walau di mana pun berada. Dan paling penting, masih bersemangat untuk belajar. Sebelum itu, izinkan cikgu perkenalkan diri cikgu. Nama cikgu, Cikgu Hafilah. Hari ini, murid-murid akan bersama Cikgu Hafilah untuk pelajari mata pelajaran Sains tahun 1. Sebelum kita mulakan pelajaran kita, cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan pensel dan kertas. Kerana setiap bahagian akan ada latihan diberikan. Tapi sebelum itu, murid-murid ingat lagi apa itu benda hidup? Cuba lihat paparan ini. Apa itu benda hidup? Ya, benda hidup terdiri daripada manusia, kita, haiwan dan tumbuhan. Hari ini, kita akan belajar lebih lagi tentang salah satu daripada ketiga-tiga benda hidup ini. Cuba murid-murid teka, benda hidup apa yang mempunyai bahagian bunga, daun, akar dan batang? Ya, betul. Tumbuhan. Jadi murid-murid, hari ini kita akan pelajari topik tumbuhan. Murid-murid suka makan sayur-sayuran atau buah-buahan? Cikgu suka makan sayur-sayuran dan buah-buahan. Selain itu, cikgu juga suka pokok-pokok hiasan seperti orkid, bunga ros, bunga raya dan macam-macam lagi. Semua itu ialah tumbuhan. Terdapat 5 objektif pembelajaran yang perlu kita kuasai sepanjang tempoh pembelajaran kita hari ini. Iaitu, objektif pertama, murid-murid berupaya menyatakan bahagian-bahagian pada tumbuhan dengan betul. Kedua, murid-murid boleh menyatakan ciri-ciri bahagian tumbuhan dengan betul. Seterusnya, objektif ketiga ialah membanding dan membezakan bahagian bagi dua tumbuhan dengan betul. Objektif pembelajaran kita yang keempat ialah menyatakan kepentingan bahagian tumbuhan dengan betul. Akhir sekali, objektif kita yang kelima ialah membuat kesimpulan bahawa terdapat tumbuhan yang berlainan mempunyai ciri-ciri yang sama. Mari kita mengenali bahagian tumbuhan. Sama seperti benda hidup yang lain, tumbuhan juga mempunyai bahagian-bahagian tertentu dengan ciri-ciri dan kepentingan tertentu. Lihat contoh yang cikgu sediakan. Bunga apa ni ya murid-murid? Cantik kan warnanya? Ya, ini bunga matahari. Cuba murid-murid perhatikan bunga matahari ini. Boleh murid-murid teka 4 bahagian yang ada pada bunga matahari ini? Cikgu bagi 5 saat. Baiklah murid-murid, sudah ada jawapannya? Mari kita lihat bahagian-bahagian yang terdapat pada bunga matahari ini. Bunga matahari mempunyai bunga. Bunganya berwarna kuning. Bunga matahari juga mempunyai batang. Selain itu, bunga matahari mempunyai bahagian daun yang berwarna hijau. Dan akhir sekali, bunga matahari ini mempunyai akar. Jadi murid-murid, bahagian tumbuhan yang perlu dipelajari ialah bunga. Terdapat pelbagai jenis bunga dan warna yang berbeza. Ada warna kuning, merah, putih, jingga, ungu, merah jambu dan pelbagai lagi. Seterusnya, tumbuhan mempunyai batang. Lihat gambar yang cikgu kongsikan.
ada batang yang besar, kecil, keras dan lembut. Daun juga merupakan bahagian pada tumbuhan. Bentuk daun juga ada pelbagai, sama seperti bunga. Akhir sekali ialah bahagian akar. Ada tumbuhan yang mempunyai akar yang banyak dan ada juga yang berakar sedikit. Jadi murid-murid, tumbuhan mempunyai empat bahagian yang perlu kita tahu, iaitu bunga, batang, daun dan akar. Macam mana murid-murid? Boleh ikut pelajaran kita tadi? Cikgu yakin murid-murid boleh. Untuk itu, cikgu ada sediakan satu latihan untuk murid-murid berkaitan bahagian tumbuhan. Labelkan bahagian tumbuhan di bawah dengan pilihan jawapan yang diberi. Pilihan jawapan yang diberi ialah akar, bunga, batang dan daun. Cikgu berikan 5 saat untuk murid-murid cuba menjawab sebelum kita bincangkan jawapannya. Ya, murid-murid, sudah ada jawapan? Mari kita semak. Kotak 1 menunjukkan bahagian bunga. Kotak yang kedua ialah daun. Seterusnya, kotak yang ketiga menunjukkan bahagian batang dan kotak terakhir menunjukkan bahagian akar. Mudah. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua murid yang berjaya menjawab. Boleh kita sambung ke pelajaran yang seterusnya? Murid-murid, kita akan teruskan dengan ciri bahagian tumbuhan yang berbeza. Murid-murid, adakah semua tumbuhan mempunyai bunga? Tidak. Tumbuhan terbahagi kepada tumbuhan berbunga dan tumbuhan tidak berbunga. Lihat contoh yang diberikan. Pokok teratai ialah pokok berbunga. Manakala, pokok paku-pakis pula tidak berbunga. Ingat tak tadi cikgu ada bagi tahu tentang bahagian batang? Ada batang yang keras dan ada batang yang lembut. Batang juga mempunyai dua jenis. Batang yang keras kita panggil sebagai batang berkayu. Manakala, batang yang lembut ialah batang tidak berkayu. Pokok durian mempunyai batang berkayu. Manakala, pokok betik mempunyai batang tidak berkayu. Bagaimana pula bahagian daun? Semua tumbuhan mempunyai daun yang sama? Tidak. Terdapat dua jenis daun, iaitu urat daun jejala dan urat daun selari. Seperti contoh, ini ialah daun pokok bunga ros dan daun pandan. Daun pokok bunga ros mempunyai urat daun jejala, manakala daun pandan mempunyai urat daun selari. Daun urat jejala mempunyai alir seperti rajah, garisan tengah dan urat-urat condong kiri kanan seperti contoh. Daun urat selari pula mempunyai urat daun yang garisannya selari seperti rajah. Akar tumbuhan juga mempunyai dua jenis, iaitu akar tunjang dan akar serabut. Akar tunjang mempunyai satu akar utama yang mengeluarkan akar-akar yang lebih kecil. Manakala, akar serabut mempunyai banyak akar-akar kecil yang tumbuh dari pangkal batang. Ha, bagaimana murid-murid? Boleh ingat ciri-ciri bahagian tumbuhan yang berbeza? Setiap tumbuhan mempunyai ciri bahagian yang berbeza. Ada tumbuhan berbunga dan ada tumbuhan tidak berbunga.
ada tumbuhan yang mempunyai batang berkayu dan ada tumbuhan mempunyai batang tidak berkayu. Selain itu, ada tumbuhan mempunyai urat daun jejala dan ada tumbuhan mempunyai urat daun selari. Akhir sekali, ada tumbuhan berakar tunjang dan ada tumbuhan berakar serabut. Jadi murid-murid, untuk lebih faham lagi, cikgu ada sediakan latihan berkaitan ciri bahagian tumbuhan yang berbeza. Mari kita buat bersama-sama. Latihan kedua, kelaskan tumbuhan di bawah dengan kumpulan yang betul. Soalan satu, kelaskan tumbuhan berbunga dan tumbuhan tidak berbunga. Terdapat empat jenis tumbuhan iaitu bunga raya, cendawan, paku pakis dan bunga seri pagi. Boleh murid-murid kelaskan dalam masa 10 saat? Baiklah murid-murid, mari kita semak bersama-sama sebelum ke soalan kedua. Bunga raya merupakan tumbuhan berbunga. Cendawan pula ialah tumbuhan tidak berbunga. Paku pakis juga tumbuhan tidak berbunga. Dan akhir sekali, bunga seri pagi ialah tumbuhan berbunga. Boleh kita ke soalan kedua? Kelaskan tumbuhan yang diberi kepada kumpulan urat daun selari dan urat daun jejala. Cuba murid-murid kelaskan antara bunga tulip, pokok serai, bunga ros dan bunga matahari dalam dua kumpulan ini dalam masa 10 saat. Baiklah murid-murid, semak jawapan murid-murid dengan jawapan cikgu ya. Bunga tulip mempunyai urat daun selari. Begitu juga dengan pokok serai. Bunga ros pula mempunyai urat daun jejala. Bunga matahari juga mempunyai urat daun jejala. Masih bersemangat? Ayuh kita ke soalan yang terakhir. Kelaskan tumbuhan yang diberi kepada kumpulan batang berkayu dan batang tidak berkayu. Cuba murid-murid kelaskan antara pokok durian, pokok betik, pokok jagung dan pokok rambutan dalam dua kumpulan ini dalam masa 10 saat. Baiklah murid-murid, jom kita semak sama-sama. Pokok durian ialah tumbuhan batang berkayu. Manakala pokok betik ialah tumbuhan batang tidak berkayu. Pokok jagung mempunyai batang tidak berkayu. Dan akhir sekali, pokok rambutan mempunyai batang berkayu. Ha, macam mana murid-murid? Dapat kelaskan semua tumbuhan dengan betul? Tahniah cikgu ucapkan. Seterusnya, kita akan membanding bezakan pokok yang cikgu dah sediakan dan lengkapkan peta buih berganda. Murid-murid, cikgu ada sediakan dua video berkaitan dua tumbuhan. Mari kita lihat video yang pertama. Video pertama ialah video untuk pokok keembung. Mari kita sama-sama saksikan video ini ya. Pokok bunga keembung merupakan tumbuhan hiasan. Mari kita lihat setiap bahagian bagi pokok keembung. Bahagian pertama ialah bunga. Pokok bunga keembung mempunyai bunga. Cantik bunganya. Kemudian, cuba lihat jenis batang bagi pokok keembung. Pokok bunga keembung mempunyai batang tidak berkayu. Bagaimana pula dengan daunnya? Pokok bunga keembung mempunyai urat daun jejala. Dan akhir sekali, kita lihat bahagian akar. Pokok bunga keembung mempunyai akar tunjang.
Jadi murid-murid, pokok bunga keembung merupakan tumbuhan berbunga yang mempunyai batang tidak berkayu, daun urat jejala dan akar tunjang. Seterusnya, mari kita lihat pokok yang kedua dalam video seterusnya. Murid-murid, ini pokok pandan. Biasa lihat tak? Pokok pandan biasanya digunakan dalam masakan untuk mendapatkan bau yang wangi atau sebagai pewarna semula jadi, iaitu warna hijau. Apa pula ciri-ciri bagi pokok pandan? Ya, murid-murid, pokok pandan tidak mempunyai bunga. Jadi, ia dikenali sebagai tumbuhan tidak berbunga. Pokok pandan juga mempunyai batang tidak berkayu. Bagaimana pula jenis daun bagi pokok pandan? Ya, pokok pandan mempunyai daun berurat selari. Akar pokok pandan pula ialah jenis akar serabut. Murid-murid, adakah kedua tumbuhan ini mempunyai kesemua ciri yang berbeza? Tidak. Terdapat ciri yang sama bagi pokok keembung dan pokok pandan. Mari kita banding dan bezakan menggunakan peta buih berganda agar lebih jelas tentang persamaan dan perbezaan dua tumbuhan ini. Persamaan pokok bunga keembung dan pokok pandan ialah mempunyai batang tidak berkayu. Namun, ciri bahagian yang lain adalah berbeza. Pokok bunga keembung merupakan tumbuhan berbunga, mempunyai akar tunjang dan urat daun jejala. Manakala, pokok pandan merupakan tumbuhan tidak berbunga, mempunyai akar serabut dan urat daun selari. Baiklah, murid-murid. Sebelum kita sambung pembelajaran seterusnya, mari kita sama-sama buat latihan yang ketiga. Untuk latihan tiga, murid-murid perlu menggariskan jawapan yang betul berkaitan tiga tumbuhan yang diberikan, iaitu pokok cili, pokok bunga matahari dan lalang. Murid-murid perlu gariskan persamaan bahagian pada tumbuhan tersebut. Bagi soalan ini, cikgu minta murid-murid tuliskan sahaja jawapan di atas kertas. Nanti kita akan bincangkan bersama. Soalan 1, pokok bunga matahari, pokok cili dan lalang berbunga atau tidak berbunga? Jawapannya, ya, pokok bunga matahari, pokok cili dan lalang berbunga. Soalan kedua, pokok bunga matahari dan pokok cili mempunyai urat daun jejala atau selari? Jawapannya ialah pokok bunga matahari dan pokok cili mempunyai urat daun jejala. Soalan ketiga, pokok bunga matahari dan lalang mempunyai batang berkayu atau tidak berkayu? Apa jawapannya, murid-murid? Ya, pokok bunga matahari dan lalang mempunyai batang tidak berkayu. Soalan terakhir, pokok bunga matahari dan pokok cili mempunyai akar tunjang atau serabut? Jawapannya ialah pokok bunga matahari dan pokok cili mempunyai akar tunjang. Mudah kan? Boleh jawab? Tahniah murid-murid. Pandai sungguh murid-murid cikgu hari ini. Seterusnya, kita akan pelajari tentang pentingnya bahagian tumbuhan. Murid-murid, seperti mana yang kita pelajari sebelum ini, anggota badan manusia mempunyai kepentingan tersendiri. Begitu juga bahagian badan haiwan. Tumbuhan juga tidak terkecuali. Setiap bahagian tumbuhan mempunyai kepentingan tersendiri.
kita mulakan dengan bahagian daun. Daun merupakan bahagian tumbuhan yang digunakan untuk membuat makanan. Manakala, bunga pula merupakan bahagian pembiakan tumbuhan. Bunga akan bertukar menjadi buah dan biji benih. Biji benih ini akan membentuk tumbuhan yang baru. Batang pula merupakan bahagian yang mengangkut makanan yang dihasilkan oleh daun ke kesemua bahagian tumbuhan. Selain itu, batang juga mengangkut air dan nutrien dari akar ke bahagian daun. Akhir sekali, akar menyerap air dan nutrien daripada tanah. Selain itu, ianya menyokong pokok. Murid-murid, tanpa akar, pokok akan tumbang. Mengapa ya? Ya, akar membantu menguatkan kedudukan dan mencekam tanah agar pokok itu lebih kukuh. Baiklah murid-murid, cikgu harap murid-murid faham akan kepentingan bahagian tumbuhan. Mari kita sama-sama menjawab latihan yang keempat untuk hari ini. Murid-murid perlu padankan bahagian tumbuhan di bawah dengan kepentingannya. Cikgu telah sediakan pilihan jawapan. Antaranya ialah menyerap air dan nutrien dari tanah, membuat makanan untuk tumbuhan, menyokong tumbuhan dan mengangkut nutrien air dan makanan, dan berkembang menjadi biji benih dan buah yang berfungsi untuk membiak. Cikgu beri 10 saat untuk murid-murid kenal pasti kepentingan setiap bahagian tumbuhan. Ya, murid-murid, sudah dapat jawapannya? Mari kita semak sama-sama. Menyerap air dan nutrien dari tanah. Ini merupakan kepentingan untuk bahagian akar. Seterusnya, membuat makanan untuk tumbuhan. Ini pula kepentingan untuk bahagian daun. Menyokong tumbuhan dan mengangkut nutrien, air dan makanan. Ini ialah kepentingan bahagian batang. Dan akhir sekali, berkembang menjadi biji benih dan buah yang berfungsi untuk membiak merupakan kepentingan untuk bahagian bunga. Baiklah murid-murid, cikgu nak tanya pada murid-murid semua. Bolehkah pokok yang berbeza mempunyai ciri-ciri bahagian yang sama? Atau bahagian yang sama dan ada pula bahagian yang tidak sama? Untuk menjawab soalan ini, mari kita bandingkan antara pokok bunga raya dan pokok bunga ros. Murid-murid, pokok bunga raya mempunyai bunga. Begitu juga pokok bunga ros. Jadi, kedua-duanya ialah tumbuhan berbunga. Mari kita perhatikan jenis daun kedua-dua tumbuhan ini. Pokok bunga raya mempunyai daun berurat jejala. Begitu juga dengan pokok bunga ros. Jadi, kedua-duanya mempunyai jenis daun yang sama. Daun berurat jejala. Pokok bunga raya dan pokok bunga ros mempunyai batang berkayu. Akar pokok bunga ros dan pokok bunga raya adalah jenis akar tunjang. Jadi murid-murid, walaupun pokok bunga raya dan pokok bunga ros merupakan dua tumbuhan yang berbeza, tetapi kedua-dua tumbuhan ini mempunyai ciri-ciri bahagian yang sama. Iaitu tumbuhan berbunga, daun berurat jejala, batang berkayu dan mempunyai akar tunjang. Ya, murid-murid, banyak betul kita pelajari tentang tumbuhan, kan? Seronok betul bila kita belajar tentang tumbuhan.
Lepas ini, bolehlah murid-murid kenal pasti ciri-ciri bahagian tumbuhan di sekeliling murid-murid. Baiklah murid-murid, cikgu juga ada sediakan satu latihan pengukuhan untuk murid-murid semua bagi tajuk ini. Arahannya, perhatikan gambar tumbuhan di sebelah, lengkapkan ayat di bawah dengan ciri-ciri bagi tumbuhan di sebelah. Ini ialah pokok. Pokok apa ya murid-murid? Bunga matahari atau bunga orkid? Ya, ini pokok bunga orkid. Pokok ini berbunga atau tidak berbunga? Ya, pokok ini berbunga. Warna merah jambu lagi. Cantik kan? Seterusnya, pokok ini mempunyai urat daun. Cuba murid-murid teka. Jejala atau selari? Ya, pokok ini mempunyai urat daun selari. Kita teruskan. Pokok ini mempunyai batang berkayu atau tidak berkayu? Ya, pokok ini mempunyai batang tidak berkayu. Akhir sekali, jenis akar ialah akar tunjang, akar serabut. Betul. Jenis akar ialah akar serabut. Bijaknya murid-murid cikgu dapat bantu cikgu lengkapkan ayat dengan betul berdasarkan ciri-ciri bahagian pokok bunga orkid. Tahniah. Baiklah murid-murid, belajar sudah, buat latihan pun sudah. Sebelum kita akhiri pembelajaran kita pada hari ini, mari kita cuba ingat semula sekali lagi apa yang kita belajar hari ini. Pertama, bahagian tumbuhan ialah bunga, daun, batang dan akar. Kedua, murid-murid perlu tahu jenis-jenis bahagian tumbuhan. Ada tumbuhan berbunga atau tidak berbunga. Ada tumbuhan mempunyai jenis urat daun jejala atau urat daun selari. Ada tumbuhan mempunyai batang berkayu atau tidak berkayu. Dan ada tumbuhan mempunyai akar tunjang atau akar serabut. Kita juga pelajari tentang kepentingan setiap bahagian tumbuhan. Bunga bertukar menjadi buah dan biji benih. Manakala, daun merupakan bahagian tumbuhan yang digunakan untuk membuat makanan. Batang pula penting untuk mengangkut makanan yang dihasilkan oleh daun dan mengangkut air dan nutrien daripada akar. Akhir sekali, akar penting untuk menyokong pokok dan menyerap air serta nutrien daripada tanah. Jangan lupa murid-murid, ada tumbuhan yang berbeza tetapi mempunyai ciri-ciri yang sama. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini bersama Cikgu Hafilah. Cikgu harap murid-murid lebih memahami dan jelas tentang topik tumbuhan. Tak kenal, maka tak cinta. Sekarang dah kenalkan tentang tumbuhan? Sayangilah tumbuhan di dunia ini. Hargailah tumbuhan yang ada di sekeliling kita. Selamat belajar murid-murid. Semoga kita berjumpa lagi di lain hari. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye.